You kan Bang Fei? Ya bos, apa boleh bantu? Nak buat kunci lipat untuk Toyota FJ Cruiser. Okey, jom buat. That's some Kodak, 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 please, please don't. Kodak, Kodak, Okey, Abang Fei hari ni nak buat kunci lipat untuk kereta FJ. Kodak, Kodak, Kodak. Customer dah pilih kunci lipat ini. Kita akan bagi sekali remote board, bateri, kunci, immobilizer chip dan setting kereta. Sekarang kita buat kunci dulu. Okey, sekarang kita cuba pintu lock, unlock boleh. Setting sudah siap. Kita cuba tengok lock, unlock. Cuba start kereta, tengok. Okey, siap.